muka lagi yang orang head dia. Dah mabuk mandum punya jika orang cik dia. Oh ya, cik Rizky akan bedah lah ya. Sekejap bud, kalah lah. Oi, Ki, Ki. Tak ada kah? Kenapa kamu kutang? Nak jabut kah? Apa yang kurang, hai? Oh, Puma di Jamian. Mati eh. Budak ki hai, hai lon, kajabut hai. Walon, kapah kurung, tanah lon kamano. Budak ku hai, hai lon, kajabut hai. Walon. Oh, bi tiga amnyo. Kapreh bu? Oh, fikir anak budak lom. Tak mana-mana anali. Mana pergi kurung ka? A few moments later. Welcome. Welcome. Oi, kanan. Ale orang kok hai tak bi talum. Hai, ki mana ka? Hana kada jauh talum kok hai aku bi talum bebno. Tak kita nama.